Kita steady dah makan semua, alhamdulillah kejap Okey, dan kita harapkan juga perkembangan yang seterusnya ini sebuah lagi band yang cukup luar biasa, band yang kita bawakan untuk anda. Dan seperti yang semua sedia maklum, sebenarnya saya rasa macam kejap je waktu berlalu. Saya ingat lagi pada rasanya tahun lepas kita telah pun mengadakan sesi sidang media untuk konsert Slam Mentari Muncul Lagi. Ingat tak sebelum kita kena PKP. Dan sepatutnya kalau kita lihat pada awalnya konsert ini akan berlangsung pada 17 Januari 2021. Tapi oleh kerana PKP, segala perancangan yang telah pun dilakukan terpaksa ditangguhkan. Jadi mungkin ramai yang bertanya juga, apakah kesudahan konsert Slam Mentari Muncul Lagi ini? Saya pun masa tu tak tahu, dan bila tiba-tiba dihubungi saya rasa macam wow, konsert ini akan diteruskan lagi dalam pandemik ini, cuma mungkin dengan SOP yang sangat ketat. Jadi oleh kerana itu pada hari ini kita akan bawakan kepada anda bagaimanakah SOP-SOP yang akan diletakkan dalam konsert Slam Mentari Muncul Lagi. Kerana semangat-semangat abang-abang kita ni tak pernah luntur. Dan pastinya kita ingat bagaimana kehebatan dan juga kelunakan suara Abang Zaman Islam. Dan pastinya bersama dengan Syah, Abang Eddie Keyboard, selaku Abang Man dan juga Lily. Jadi gabungan ini juga antara pemain muzik ataupun mereka yang sangat-sangat hebat di dalam industri hiburan tanah air kita. Tadi mungkin ada cadangan bagaimana agaknya exist dan juga setelah kalau digabungkan dalam sebuah konsert, saya rasa pecah habis. Cuma kita nak saksikan, kalau tak ada orang yang mulakan konsert dalam era pandemik ni, takkan ada lagi orang lain yang akan buat. Sebab semalam kalau kita tengok tular ataupun viral bagaimana sebuah band di Indonesia membuat konsert dengan kereta parking je, you boleh buat konsert. Jadi orang kat sana dah mula. Dan saya rasa kita pun akan melalui satu fasa yang mana konsert itu akan harus dijalankan untuk memudahkan industri kita, tapi dengan SOP yang telah ditetapkan. Tapi kita punya rasa konsert tu masih lagi ada, itu yang takkan hilang. Jadi oleh kerana itulah Shiraz Project pastinya tidak pernah mengalah, tidak pernah putus asa dan tidak pernah hilang idea. Dan juga bersama dengan tim-tim Shiraz. Tepukan untuk tim Shiraz semua. Hebat sebab anda bayangkan kalau tak ada diorang, tak ada Shiraz Project, maksudnya kita takkan ada sesi sidang media, kita tak akan berjumpa dengan rakan-rakan media, dan saya pun takkan dijawab. Lepas tu kita semua tak dapat berjumpa kat sini kan. Jadi itulah pentingnya kita dalam industri ni saling memerlukan antara satu sama lain. Alright, jadi kita menantikan abang-abang Slam kita yang akan bersama dengan kita. Dan terima kasih juga kepada rakan-rakan media kita sekali lagi yang bersama dengan kami. InsyaAllah kita akan adakan sesi sidang media ini seringkas yang boleh. Jadi kita nak bagi tahu kepada semua bahawa konsert ini akan diteruskan. Tapi bila, berapa hari bulan, di mana lokasinya, berapa harga tiketnya, dan yang paling penting bagaimana dengan SOP yang telah pun ditetapkan. Jadi tuan-tuan dan puan, kami silakan the one and only kumpulan Slam. Dipersilakan. Ya, semoga untuk Abang Zamani. Dan juga sekali lagi bersama Abang Syah. Dan pastinya bersama dengan Abang Eddie yang bersama dengan kita pada hari ini. Abang Syah, make sure baju betul kan? Alright, jadi kita begitu teruja pada hari ini untuk bersama-sama menyaksikan konsert yang bakal kita saksikan. Dan juga kami mempersilakan dan juga mengalalkan kedatangan daripada My Creative yang bersama dengan kita. Pastinya kolaborasi yang kita jalankan bersama dengan Penjana, KKM, My Creative dan juga official radio kita adalah Bulletin FM. Dan kepada anda semua, sebelum kita meneruskan acara kita, apa kata kita saksikan video istimewa ini untuk anda. Thank you so much for taking the time to attend this press conference. Most of you all have been have attended the press conference in the morning where we did for Exist reunion live album launch. Macam Muaz kata tadi, deja vu. Tahun lepas kita dah buat dah. Nampak macam video sama je, tukar date je. Kami amat berharaplah kita tidak ada third wave supaya industri kita boleh
kembali seperti dahulu kala. Sebab industri ini adalah mungkin yang paling terkesan dengan pandemik. Sudah 2 tahun, kalau Januari 4, 2022, 2 tahun kita tidak buat konsert. So, sebab as a business, how do we stay afloat? Saya nak mengucapkan ribuan terima kasih kepada My Creative kerana telah menghulurkan sokongan dan bantuan di kala pandemik ini. Tanpa sokongan dan bantuan mereka, saya rasa Siras Project dah tak ada. Dan macam saya kata tadi, kita terpaksa mencari sumber pendapatan lain sebab tidak boleh buat konsert langsung. Jadi saya sekali lagi jutaan terima kasih dan teruskan sokongan dan bantuan kepada industri kreatif kita. Konsert yang bakal diadakan pada 12 Februari nanti akan mengikut segala SOP yang telah ditetapkan. Pertamanya penjarakan sosial, kapasitinya cuma 50%. So setiap selang 2 seat ada 1 seat kosong. Peminat-peminat yang hadir di konsert nanti perlu membuat swab test sekurang-kurangnya 48 jam sebelum konsert dan harus mengupdate dalam sistem kami, baru kita akan riliskan tiket. Semua ini kita buat untuk keselamatan semua orang, mau peminat, band dan juga production. Sebab yang paling penting sekali adalah keselamatan semua orang. Ya, kita mau berhibur, kita mau kembali seperti dahulu kala, tapi yang paling penting sekali adalah keselamatan semua orang. Sebenarnya lately ni banyak benda positif sedang berlaku. Salah satunya kita telah ditawarkan untuk membuat satu show yang besar. Perasaan tu bercampur baur. Satunya nervous sebab 2 tahun tak buat konsert, banyak benda dah lupa. Benda-benda yang basic pun kita dah lupa. Nombor 2, excited. Sebab excited 10 tahun kita bertungkus lumus, bermati-matian, hampir bankrupt untuk industri ini, dan sekarang kita dah nampak hasil selama 10 tahun ini mendapat result dia. Macam saya kata tadi, kita ada banyak talent, cuma tidak they are not pointed at the correct direction. We need the government to help us, not only in terms of funding. We need to relook at how we do this. So I really hope we can bring this up to our minister. We've got plenty of talent, and the way we do the shows, I know a lot of you all have come to our shows, is equivalent to an international standard concert. We don't cut corners on the production. So in order to do that, we don't get any support from the corporations. Zero. Throughout my 10 years doing concerts, only got one time sponsorship. That one also was from a brand endorsed by the artist, and it was a very small amount. Whereas when an international artist comes, the corporations call them and give money. So this has got to change. If not, our industry will not survive for long. We can spearhead that. We can only do so much. So
everybody's got to come together, like how Musa said in the morning. Whatever you write is very, very important. I think the power of the media will definitely change things. I really hope our friends from the media can help us. I can do so much, the artist can do so much, but I think collectively we need to come together to uplift this industry. So I think that's all I want to say today. Hopefully we can see all of you all at the concert. This is our first concert in 2 years, and we promise to give you a hell of a show. Thank you so much. Alright, terima kasih Shiraz. Dan pastinya apa yang kita sampaikan pada hari ini sedikit sebanyak Shiraz mungkin dia ada sedikit emosi. Sebab apa tahu, kita perasaan kita ni bercampur baur lah. Kegembiraan, keterujaan, bagaimana kita berjumpa dengan rakan-rakan media. Dan saya dapat rasakan dari hiburan kita merasa perkara yang sama. Bila dah start bergerak ni kita rasa seronok kan. Sebab bila tengok pada riak wajah rakan-rakan selebriti kita, bila dapat buat performance depan orang, diorang punya semangat tu lain macam. Jadi bila tanyalah pada gitaris ke, keyboardis ke, penyanyi, apa yang paling dia ridui? Untuk berjumpa dengan peminat. Dan tanya pada peminat, apa yang paling dia ridui? Untuk berjumpa dengan selebriti kesayangan mereka di depan-depan lah. Kalau dengar dekat dalam radio, mungkin CD, apa-apa saja media mungkin boleh dengar. Tapi konsert itu kita merasai memori yang cukup indah. Jadi untuk anda sekali lagi, kita teruskan sesi sidang media kita. Dan dengan ini saya ingin mempersilakan, pastinya ramai yang tertanya-tanya apa khabar agaknya Abang Zamani. Sebab itu kita bawakan sekali lagi, dipersilakan Abang Zamani, Abang Shah, Abang Eddie dan juga Shiraz. Ya, dan tidak dilupakan juga dipersilakan Encik Nur Azmi Malisai yang merupakan My Creative Chairman yang bersama dengan kita hari ini. Cukup luar biasa bila ada orang yang kreatif bersama dengan kita, pastinya akan melihat sendiri apa yang berlaku dalam industri kita. Alright, jadi seperti yang kita lakukan tadi, sebarang persoalan yang ingin diajukan, silakan saya di sini dan juga Oki, rakan-rakan kita yang ada ni boleh sentiasa bersama dengan anda. Assalamualaikum. Pada Zamani, Syah, pada Edi. Okey, perasaan menanti yang kata setahun juga kan apa benda ni berlangsung. Terima kasih. Okey, dan terlebih dahulu sebelum tu saya nak ucap terima kasihlah kepada rakan-rakan media semua. Apa khabar sihat Okey, terima kasih datang. Jadi untuk jawab soalan Luan tadi tu, memanglah teruja lah. Sebab selepas tahun, sebenarnya dah hampir 2 tahun dah kita pun tak ada buat apa-apa. Terperap ya. Jadi ini dapat plan dengan bersama dengan Shiraz. Terima kasih banyak. Dan juga partner kita yang lain. Terima kasihlah. Jadi harap-harap dapat mengubat segala kerinduan daripada kita orang kepada peminat dan juga peminat kita orang juga lah. Okey, kita ucap. Okay, seperti yang kita tahu, Slam akan 2 tahun sekali buat konsert. Betul tak? Dia buang kan? Setahun dia tu. Jadi saya rasa tahun ni atau tahun depan ni masa yang paling sesuai sekali. Sebab satu, sepatutnya kita buat awal tahun ni. Jadi kita dah prepare, mentally kita dah prepare. Dengan physical, maksudnya direction konsert tu kita dah prepare awal lah. Jadi kita dah nampak dah nak buat apa dengan konsert tu. Jadi bila juga PKP, jadi kita postpone. Dan alhamdulillah mungkin mudah-mudahan bulan 2 nanti ni akan berjalan lancar lah. Itu kita harap. So seperti yang kita nampak, alhamdulillah zaman ni kita nampak sihat. Itu yang penting. Jadi itu. Alright, silakan. Assalamualaikum. Pada saat berita harian, soalan untuk Shiraz. Sebelum KID dah ada 70% kapasiti penonton, kenapa di Penyanyi hanya 50%? Dan sebab kalau tahun depan kemungkinan kalau tak ada apa-apa akan ada tambah, kalau ada tambahan, so akan ada perubahan dari segi kapasiti penonton yang boleh menyaksikan konsert ini. Dan soalan kedua untuk Cik Razmi daripada Marketif, mungkin boleh kongsi sedikit kenapa Marketif berminat untuk menyertai untuk konsep juga untuk di gelar. Okey, soalan pertama tadi, kalau mengikut SOP terkini, kapasitinya mungkin cuma 50%.
Saya tidak tahu bagaimana ID dapat kelulusan untuk 70% itu. Masalah paling besar yang kita hadapi adalah SOP-nya tidak konsisten. Bila kita pergi ke majlis perbandaran, dia ada SOP lain. Kita pergi ke MKN lain. So kita ambil jalan the safest way lah. So pasal tu kita decide tak apa, kita follow je SOP sebab takut, macam saya kata tadi, yang paling utama sekali adalah keselamatan semua orang. Kita tak nak benda yang tidak diingini berlaku. Yes, kita nak berhibur, kita nak kembali seperti dahulu kala, tapi keadaan tidak mengizinkan. At least kita masih boleh buat konsert. Kita jalan dulu, one step at a time, baby steps. Itu je soalan dua je kan. Kenapa Microsoft terlibat? Pertama sekali, performance art ataupun seni persembahan adalah salah satu daripada aktiviti dalam segmen industri kreatif ataupun orange economy. Jadi memang saya langsung dalam bidang atau kawasan yang di mana Microsoft terlibat. Kedua, daripada kajian yang dibuat pada 2019, di mana memang kita tahu industri kreatif terkesan sangat dengan situasi, terutama situasi PKP. Jadi kerajaan telah mengeluarkan dana dan marketing telah menguruskan apa yang dipanggil CIRG, Creative Industry Recovery Grants. So di situ kita melibatkan diri dan kita menguruskannya, dan kita salah satu penerimanya adalah Shiraz lah. Itu bagaimana entitas marketing terlibat dalam situasi ini. Tapi di segi industri memang di bawah bidang industri kreatif. Boleh disclose berapa geran yang diberi kepada untuk konsert? Apa dia? Disclose geran yang diberi, berapa jumlah geran yang diberi? Berapa jumlah? Kalau semua saya tak boleh nak figure tu akan mungkin boleh. Sebab geran yang kita dapat kolektif untuk beberapa show, in total kita mendapat dalam 600,000. So kita 600,000 bukan untuk satu show je, ada series of concert. Macam saya kata tadi, tak cukup, tapi itu membantu, sangat membantu untuk kita buat konsert. Sebab kita tengok kan, venue walaupun kapasitinya 50%, kena bayar full. Benda-benda lain semua sama. Kemungkinan besar kita tidak akan membuat duit dengan konsert ni, tapi kita kena jalan sampai bila kita nak tunggu. Sebab dah 2 tahun. So dana grant yang diberi ni membantulah untuk mengurangkan kos. Kalau tidak, memang kita tak buat konsert ni. Shiraz, berapa kos pengajuan untuk konsert ni? Dengan SOP semua sekarang hampir 600,000. So maknanya dari segi yang perancangan yang first kan, the first concert, right? Dari segi figures and numbers, if you don't mind to tell lah, ruginya ada tak? Kalau you nak, kalau you boleh discuss. Sorry, can you repeat that? Ada tak rugi daripada yang first ni? Okay. I'm sure macam dari segi aspek tiket semua dah dijual apa semua kan? So daripada postponementnya ada rugi, tapi tidak banyak sebab banyak benda kita belum buat. Masa yang kita announce tu cuma kita announce, cuma kos marketing, press conference itu sahajalah. Sebab macam venue pun venue faham yang kita tidak boleh buat konsert, mereka faham dan agree dengan date yang baru. So walaupun ada kerugian, tidak sebesar sampai effect the whole show lah. Soalan lagi keempat, tadi ada cakap pasal yang kapasiti separuh tu kan. Adakah pihak Shiraz pernah bernegosiasi dengan venue untuk turunkan harga memandangkan keadaan sekarang yang pandemik dan
mungkin you guys yang the first one yang nak buat konsert, ada tak negotiate? Okay. Pertama sekali KLCC ini memang dia ada satu skim untuk penganjur konsert. Kami mendapat 50% diskaun daripada harga untuk convention. So dari segi itu mereka membantu industri, tapi dari itu untuk full capacity. Sekarang ni kapasitinya cuma setengah dan reduction itu sangat minimal lah. Tapi pihak kami sedang negotiate lagi lah kalau kita boleh turunkan cadar penyewaan bagi Dewan Plenary. Shiraz, adakah konsert ini juga akan dirakam dan dibuat album live seperti Exist? Dengan adanya Shiraz Music, semua konsert akan datang yang kita anjurkan kita akan rekod, so that kita boleh release live album dan juga video. Sebab kalau kita berharap pada tiket sale sahaja, susah untuk kami survive. So kita kena cari income daripada sources lain. Pasal tu kita buat sekarang ni, kita buat merchandise, kita buat album, even the concert DVD kita jual, so that income daripada benda yang kita buat ni boleh mengurangkan kos kita lah. Dan juga kalau kita tengok internationally, sekarang ni album itu cuma hanya promo material. Artis mendapat pendapatan pertama sekali, number one revenue for artist is shows, concert, tours. Yang kedua adalah merchandise seperti baju, t-shirt, cap dan sebagainya. Ketiga mungkin daripada royalty. So the whole the landscape of the music industry has changed, and we also need to adapt accordingly. Alright, mungkin dari segi plan B, kalau apa-apa yang bakal laku kita tak doakan, kan? Tapi setiap perkara yang kita lakukan tu mesti kena ada plan, kan? Sebab bulan 2 tu saya rasa pelbagai perkara yang boleh berlaku seperti yang kita alami pada tahun lepas. Berdoalah. Okey, dah ada dah jawapan tu. Sama-sama lagi kita doa. Okey. Seterusnya, soalan untuk Encik Shiraz, sebab kita tahu slam is really big, mungkin di Indonesia kan. So mungkin dah ada sebarang perbincangan ataupun negotiation untuk bergerak ke depan. Buat slam belum lagi sebab ini first time kita buat project with slam. Let us do this concept first, and then maybe again we will do like what we did with Exist. We will do a tour and so forth. So let's get to know each other first. alright. Seterusnya, mungkin Abang Zamani juga ramai nak tahu mengenai perkembangan terkini, bagaimana keadaan. Sebab kita tengok Abang pun alhamdulillah kan, Abang Gary semakin sihat. Itu yang kita selalu risau kat Abang Zamani. Mungkin boleh kongsikan bersama dengan rakan media. Okeylah, saya sebetulnya alhamdulillah lah setakat ni sebenarnya kesihatan pun makin baik, alhamdulillah. Jadi dengan itulah sebabnya saya pun yakin untuk terima konsert ni untuk sama-sama menjayakan konsert slam ni, insyaAllah. Jadi kita harap dapat sampai ke tarikh 12 Februari ini 2022 nanti kesihatan saya akan terus berbaiklah, insyaAllah. Kita sama-sama. Betul. Okey, mungkin Abang Edi, adakah juga suara Abang Edi? Abang, bagaimana agaknya dari segi arrangement music untuk konsert slam ni? Bagaimana agaknya, sebab kalau macam Exist tu kita dah tahu siapa yang akan buat, siapa yang menguruskan. Slam tu mungkin masing-masing kenal orangnya, tapi siapa yang sebenarnya membawa slam, menguruskan music dan juga direction untuk konsert ini? Assalamualaikum semua. Selalunya saya dengan Syah lah buat arrangement music kan. Mungkin kita akan buat kelainan sikit, so main nyanyi ke macam mana kan. Dalam kesayangan kami tu. So itu je lah, insyaAllah. Harap nanti ramai peminat semua turut hadir kan, sama-sama saksikan. Kami buat excited sebenarnya kan. Dah lama tak buat show ni.
Risau sebenarnya. Okay, terima kasih. Alright. Mungkin maybe saya nak tambah sikit. Konsert ni kan is actually benda ni sebenarnya bukan sekadar hiburan je. Is actually coming together of a lot of souls. The experience of going to the concert starts when you buy the ticket. Your favorite artist, you want to watch them. It's probably, the concert is probably 3, 4, 5, 6 months, even a year down the road. Your excitement starts then, you already got the tickets. Every day in your brain you're thinking, this is how they're going to perform, this is the songs they're going to perform, this is how the lighting is going to be. And then closer to the date, on the concert day itself, you are changing at home, you get into your car, you're listening to their songs, you come to the venue, you're lining up to get in, and then you get into the hall. It's a whole experience. You ask the artist, and for us the production, the satisfaction no money can buy. I'm still doing this because when the band plays the first note, all the hard work, whatever you go through, is paid back. It's not about the money, it's not about Shiraz project, no. It's about the fulfillment of the soul. So what I'm trying to say is, it's just not an entertainment outlet. We need to understand is the feeling of your soul being full. So, like I said, no amount of money can buy. Alright, Okay, zaman Bobo PH, konsert ni makan masa 1.5 jam, 1 jam setengah hingga 2 jam. Mungkin apa preparation abang untuk buat konsert ni, kan scanning semua, adakah abang dah start? Siapa nama lah untuk menghadapi konsert yang lagi 3 bulan ni? Baik, terima kasih. Jadi kalau ditanya dari segi persiapan saya buat waktu ni, masih belum ada sebarang persiapan yang orang kata perinci lah. Tapi mulai daripada saat ni, sebab kita pada konferensi ni, saya memang kena tingkatkan lagi saya punya persiapan diri lah kan. Bermakna sebab kita nak mengharung ni lebih kurang dalam 2 jam esok. Jadi dan satu lagi lah, tanggungjawab tu berat pada saya. Sebab apa? Bagi Shiraz tadi, sebenarnya konsert ni macam saya pun anggap bukan sekadar untuk kita nak pamerkan slam apa ke. Sebab kita nak, kalau boleh kita nak jadi sebagai pembuka jalan agar industri muzik ni boleh, konsert boleh terus. Lepas ni untuk artis yang lain juga lah untuk buka jalan kan. Jadi untuk jadi sebagai pembuka jalan tu memang tanggungjawab besar. Kita kena buat lebih baik lah. InsyaAllah sediaan dia saya akan cuba buat insyaAllah. Seperti title-nya, Mentari Muncul Lagi. Title tu mainkan peranan tu kan, Mentari Muncul Lagi. Maksudnya sentiasa akan ada peluang. So mentari tu akan sentiasa muncul Okey. Jadi satu lagi saya rasa cabaran bila kita dalam pandemik ni adalah untuk menjaga diri kita. Yang kita doakan untuk tak kena positif COVID. Sebab towards untuk setiap hari ke konsert, kebaran kalian tu boleh berlaku kan. Jadi saya rasa ini production and Slam sendiri akan menjaga sebaik mungkin agar bila masa betul-betul konsert semua orang ada di situ. Dan Shiraz, itu yang kita harapkan. Alright, jadi selain itu juga mungkin kita nak bersama dengan Cik Nur Azmi. Kita tahu My Creative ini menjadikan pelbagai peluang untuk industri kreatif. Mungkin perancangan masa akan datang, apa lagi yang akan dilakukan. Sebab kalau kita tengok, adakah akan membantu selebriti-selebriti lain ataupun industri kreatif kita ni yang mungkin ada projek tapi mereka tak tahu bagaimana untuk memulakannya. Mungkin My Creative sendiri dah ada perancangan untuk masa akan datang. Okay, untuk secara sebelum ini juga, My Creative adalah sebuah badan yang memberikan bantuan kewangan, sama ada dalam bentuk pinjaman mudah, betul geran ataupun juga investment. Itu sejak 2012 memang itu peranan yang telah dimainkan oleh My Creative.
Dan geran kita banyak beri semasa pandemik, PKP dan juga dan ianya kita nampaklah beberapa program yang telah kita kembangkan melalui geran yang ditunjukkan oleh kerajaan. Dan moving forward untuk tahun-tahun yang akan datang, kita melihat bagaimana untuk membangunkan industri kreatif ini, sebab dia bukan sahaja setakat seni persembahan, ia juga termasuk kepada seni visual, independent music, sebab itu pun ada yang bantu music independent, fashion, culinary arts, drama, TV, films, digital games, animations, design dan juga R&D. Itu antara yang kita bantu dari sudut industri kreatif itu sendiri lah. Jadi sememangnya kita melihat bukan setakat memberi bantuan kewangan, tetapi juga pembangunan industri itu sendiri yang akan kita tumpukan juga pada masa akan datang. Jadi itu saja. Baik, untuk anda semua mungkin rakan-rakan media kita pun macam ada pelbagai projek mereka yang lakukan. Jadi marketing sentiasa ada. Kadang-kadang kita tahu dana tu ada, cuma bila kita nak pergi tu macam-macam perasaan Cik Azmi, perasaan takut, perasaan lulus ke tak lulus, boleh dapat ke tak boleh dapat, idea kita ni hebat ke tak. Tapi sebenarnya kerajaan dah menyediakan ruang-ruang yang ada, jadi sila ambil kesempatan. Jadi rakan-rakan media kita, silakan. Saya Helmi dari Kerja Kita. Saya tanya sebelum ni Abang Zaman ni kan ada masalah kesihatan termasuk. Saya nak tanya, adakah Syiraz bertanggungjawab untuk memastikan Abang Zaman ni punya tahap kesihatan tu beransur pulih dari masa ke semasa sehingga menjelang konsert nanti? Dan kepada Abang Zaman ni, sebab konsert ni mungkin akan berlangsung selama 2 jam kan, so mungkin Abang akan ada kesempatan untuk pergi lama ke macam mana ke? Thank you. Partnership kita dengan Slam bermula bila kita sign kontrak. So perjalanan sampai ke konsert selalunya kita akan jaga artis itulah. Even kalau masih kita bawa konsert Datuk Siti, kita bawa vocal trainer daripada US, macam-macam yang kita buat untuk make sure konsert itu sukses lah. So macam Zamani kata tadi, selepas ini kita akan membantu Zamani dari segala aspek, so that masa konsert tu stamina dia cukup, kesihatannya baik. Sebab yang paling penting orang beli tiket, kita kena bagi in return what they paid for. So we will work together and make sure everything goes smoothly going into the concert. Saya tambah sikit lah dari ni So jadi macam tanya sama dia boleh bekerja di apa kan. Jadi macam tu kita sama-sama berharap agar apa yang disusun oleh Syiraz dan juga saya sendirilah selaku kita tak kena ada tanggungjawab sendiri pada konsep ni, yang bukan kita konsep yang kecil. Jadi tanggungjawab tu macam saya ulang sekali lagi sangat besar, dan saya dengan pihak Syiraz dan semua akan cuba pastikan pada hari itu insya-Allah semua. Kita tak menjanjikan apa-apa, tapi insya-Allah kita betul. Apa dia menarik yang dicanangkan? Lagu baru ke lagu istimewa? Lagu lama kena ada lah. Lagu lama pun 2 jam tak cukup, kena buat part 2 pula. So yang tu kita akan masih di rahsia. Saya reveal banyak sangat kan, orang tak tahu. Assalamualaikum, hai, saya Nia dari Ishtar. Nak tanya kat Abang Zamani, macam tadi dah kata, mungkin Syiraz akan work together to make sure Abang Zamani pun maintain ataupun makin pulih form kelanjutan. Tapi Abang Zamani sendiri bila dah, date konsert tu sendiri dah ada, dan semestinya orang dah nak start the ticket and all. Ada yang dah beli tiket sebelum ni pun kan, betul? So ada tak rasa macam pressure dari sudut mental lah? Kesihatan fizikal tu satu hal, terapi dan sebagainya memang kena pergilah, tapi mentally tu ada rasa macam pressure yang membuatkan you sendiri boleh kacau lah. Okay, terima kasih. Kalau nak ikut pressure, setiap show memang ada pressure dia. Setiap kali kita keluar
buat semua memang ada tekanan. Tetapi saya yakin kali ini tekanan ni kalau saya buat solo konsert mungkin saya lebih ditekan. Saya bersyukur sebab apa kali ini kita buat konsert bersama Glenn, bersama management yang banyak bertanggungjawab. Jadi kita rasa insya-Allah lah benda ni tekanan kita boleh hadapi kot. Sebab apa sebelum ni pun saya lagi teruk. Masa sebelum ni untuk yang pertama kali tu waktu tu keadaan saya lagi tak berapa okey sekarang. Jadi sekarang ni memang dah bertambah elok. Saya ada keyakinan insya-Allah. Sama kita doa. Alright. Baik. Okey. Nak tanya kepada Syirah, cabaran mengendalikan konsert Aziz dan konsert Slam. Macam mana beza dia? Macam saya kata tadi, Exist adalah konsep antara konsep yang paling senang saya pernah buat. Dan saya rasa Slam pun akan sama sebab kita ada Syah. Actually kan benda ni is a two-way punya. Saya kena bantu artis kena bantu saya. Bila there's a common goal you work towards and both parties want to make sure that we put up a really good show, benda tu akan jadi senang. The most important thing is working towards a common goal. Itu yang paling penting. Once you can agree on that, whatever problems we will overcome. Even Exist we had problems, not to say we didn't have any problems, but you find a way to overcome all these problems because, like I said, when the band plays the first note, it becomes worthwhile. Alright. Baik, jadi terima kasih kepada rakan-rakan media kita yang bersama dengan kami yang telah mengajukan soalan-soalan dan insya-Allah abang zaman ni pun dah ada orang jaga sekarang. Ya. Alright.